Maklumat tentang versi pesawat V-50 MRCA itu telah didedahkan kepada umum pada pameran Seoul International Aerospace and Exhibition 2021, ADEX 2021, yang berlangsung di ibu kota Korea Selatan, Seoul pada bulan Oktober lepas. Pesawat pejuang ringan, V-50, Fighting Eagle, yang dibangunkan oleh Korea Aerospace Industries, KAI, dikatakan adalah salah satu calon pesawat untuk program Fighter Lead in Trainer, Light Combat Aircraft, FLITLCA, tentera udara di Raja Malaysia, TUDM. Kita mengetahui bahwa KAI telah menawarkan kepada Malaysia varian pesawat V-50 Block 20, tetapi beberapa bulan lepas syarikat pertahanan dan air wangkasa Korea Selatan itu telah mendedahkan buat pertama kali kepada umum pesawat V-50 di dalam varian multi-role combat aircraft MRCA. Sudah tentu varian MRCA itu adalah lebih berkuasa berbanding blok 20 dengan beberapa peralatan dan keupayaan tambahan, tetapi pembangunannya masih lagi akan memakan beberapa tahun sebelum ia benar-benar beroperasi. Disebabkan sifatnya yang modular, walaupun secara hipotetikal Malaysia memilih untuk memperoleh pesawat FA-50 blok 20 untuk program FLITLCA, ia masih boleh menaik tarafnya ke tahap MRCA tanpa sebarang masalah. Apa yang penting adalah duit, itu sahaja. Maklumat tentang versi pesawat FA-50 MRCA itu telah didedahkan kepada umum pada Pameran Seoul International Aerospace and Exhibition 2021, ADEX 2021, yang sedang berlangsung di ibu kota Korea Selatan, Seoul pada ketika ini sehingga tanggal 23 Oktober. Sebagaimana dilihat pada posting akun media sosial TUDM, Panglima TUDM Jenderal Tan Sri Akbal Abdul Samad dan pegawai-pegawai tinggi Tentera Udara turut berada di Seoul pada ketika menghadiri ADEX 2021. Tiada kenyataan daripada TUDM sama ada Jenderal Akbal dan pegawai tinggi TUDM itu mengadakan pertemuan dengan Syarikat Kai ketika pameran itu. Bagaimanapun, ada gambar media sosial TUDM menunjukkan Panglima TUDM mengadakan pertemuan dengan pengurusan kanan syarikat Lockheed Martin pada ADEX 2021. Tiada kenyataan daripada TUDM sama ada Jenderal Akbal dan pegawai tinggi TUDM itu mengadakan pertemuan dengan syarikat Kai ketika pameran itu. Bagaimanapun, ada gambar media sosial TUDM menunjukkan Panglima TUDM mengadakan pertemuan dengan pengurusan kanan syarikat Lockheed Martin pada ADEX 2021. Lockheed Martin juga adalah rakan kongsi kepada Kai dalam penghasilan pesawat V-50, jadi admin pun pasti bahwa pegawai-pegawai kanan syarikat pertahanan Amerika syarikat amat tahu tentang tender FLITLCA dan kemungkinan Malaysia akan memperolehi V-50. Lockheed Martin juga adalah syarikat yang bertanggung jawab membangunkan pesawat pejuang Gen 5 F-35. Oke berbalik pada pesawat V-50 versi leca keluaran kait, pesawat itu yang telah digunakan oleh beberapa negara dengan tentera udara Korea Selatan sahaja menggunakan 60 buah pesawat terbabit. Sementara pesawat V-50 itu turut diguna pakai oleh tentera udara Thailand, Filipina dan Indonesia di Asia Tenggara. Tetapi kesemua menggunakan versi FLITLCA. Apa yang dipertontonkan pada pameran di ADEX 2021 adalah versi F-50 MRCA yang bakal dipertingkatkan kemampuannya daripada segi jarak operasi pesawat itu serta kemampuan kombat platform berkenaan. Antara kemampuan-kemampuan terbaru lain pesawat F-50 versi MRCA adalah ia dilengkapi dengan conformal full tanks yang boleh membawa 300 gelen bahan api tambahan untuk penambahan jarak operasi pesawat. Selain itu, pesawat yang dinaik taraf itu juga bakal dilengkapi dengan pod sasaran. Targeting pods dipercayai menggunakan Sniper Advanced Targeting Pod yang dibangunkan oleh syarikat pertahanan Amerika, syarikat Lockheed Martin. Penggunaan targeting pod yang lebih berkemampuan ini akan membolehkan pesawat F-50 versi MRCA melancarkan peluru-peluru berpandu yang lebih pelbagai dan berkeupayaan. Antara sistem persenjataan yang bakal melengkapkan pesawat F-50 versi MRCA ini adalah peluru berpandu udara ke darat jarak sederhana dan Bion visual range air to air missile, (BVRAM). Dikatakan antara calon-calon peluru berpandu udara ke darat jarak sederhana yang berpotensi dibawa oleh pesawat F-50 MRCA adalah peluru berpandu Joint Strike Missile, JSM, yang dibangunkan bersama oleh firma pertahanan Norway, Kongsberg dan firma Amerika Syarikat, Raytheon berkemampuan membedil sasaran darat dan maritim lebih daripada 100 batu nautika jaraknya peluru berpandu JSM turut digunakan oleh pesawat F35 Lightning. Selain itu, ia juga berpotensi untuk membawa peluru berpandu stand-off missile, SOM, yang dibangunkan oleh firma Turki, Roketsan dan Taurus kepd 350 k 2 yang dibangunkan oleh Taurus Systems. Jarak-jarak operasi peluru berpandu SOM lebih 250 km manakala Taurus KEPD 350K3 adalah lebih 500 km menurut pegawai-pegawai syarikat Kai lagi program menaik taraf pesawat F50 kepada versi MRCA akan bermula pada tahun depan